allá en la cachada así ni. Franny-san. Ya, bro. Kita cover lah.
cari PC korang. Mami. Betul ke dia tu? Ah, betul lah. Betul-betul. Dia jalan. Thank you.
bagi kat abang lah. Adik. Thank you.
Yeah.
dia kena bola tu. Papa dah ambil gambar tu. Memang betul-betul kau jaga bengah. Mana bengah kiri ikut je. Ada. Oh!
Ini dah. Ya Allah, tadi game bermula, Mama tidak merekodnya. Oh tidak, sayang. Baru rekod. Oh, itulah, Mami tegur. Mama tak rekod. Untuk bermula, Q3 bermula, tu tak rekod. Maaf ya, bunyi suara banyak ni. Siapa keeper tu? Good. Afnan ya? Oh, tak kena apa pula. Hey, sebab mulut badan binasa. Mulut tu diamlah. Main je. Come on, come on, come on.
Come on.
Aduh.
macam jaga abang dia. Oh, rapat dia. Dia tak lepas abang dia, dia jaga. Ah, Diris pula jaga Daniel. Gila-gila. Daniel cakap stres lah dia. Minta bola Diresh. Hey, jangan on fire, hey. Thank you.
Good lah Adam. Bagus Adam, Adam bagus. Tak ada main ni yang lain ni. Scoop the ball into the D. Baling, baling bola, baling. Yeah. Well done. Behind! Oh my god!
Yang dua orang ni. Take him lah, Dines. Take him lah, Weldon. Tadi lagi second. Adik, kau suruh abang balik awal, dik.